Assalamualaikum dan selamat datang semua. Saya Farhan daripada jqexpress. Harap semua dapat berpuasa dengan baik. Selamat berpuasa, selamat berkuarantin, stay at home. Hari ini saya nak tunjukkan cara-cara nak boost PC performance tanpa download apa-apa. Saya akan tunjukkan satu persatu. Mari kita mulakan. Pertama sekali, adjust display for performance. Kita boleh tekan Windows key dan R, SOS dm.cpl, and then pergi kepada hardware, advanced performance setting. Boleh tekan adjust for best performance, tapi saya pilih untuk tik beberapa perkara lah yang bagi saya penting sikit. Apply dan OK. Dan yang kedua, analyze and defrag disk drive. Control panel. So boleh search dekat atas ni, defrag, enter, and then defragment and optimize drive. So optimize, analyze dulu, analyze, and then analyze. And then dia dah habis analyze, awak optimize. Lama sikit lah, kena biar PC tu on sampai dia habis. And then yang ketiga pula, kita boleh full scan. Windows security seminggu sekali. Windows security, open Windows security, scan option, full scan. Keempat, right click, task manager, startup. Boleh disable lah apa yang nak disable, yang tak berapa penting. So ini pilihan saya lah. Yang kelima, set power option to high performance. Control panel, power option, balance high performance. Kalau tak ada, awak boleh create satu performance yang baru. Create power plan, high performance, next. Yang keenam, uninstall unused stock apps. Control panel, uninstall program. Sini semua yang penting lah. Yang tak penting, just double click and uninstall. Alright. Yang ketujuh, disable background activity, window eye. Background apps. Let apps run in the background. So kita boleh off lah semua yang kita tak nak run in the background, especially di Xbox games bar, weather, gaming semua tak payahlah pakai weather, camera semua. Last sekali adalah clear temporary file and cache, window eye. Storage setting. Temporary file, remove file. Terima kasih kerana menonton. Kalau ada apa-apa nak tanya ataupun ada komen, boleh komen di bawah. Terima kasih menonton. Selamat berpuasa. Lagi berapa jam kita akan berbuka puasa. Selamat berbuka. Terima kasih. Farhan, jqexpress. Subscribe. Bye.